Hai, selamat sejahtera and a very good morning. Sekarang, Zepo Yang Sales berada di Dorset Hotel Subang Jaya. Dan beradanya kami di sini adalah untuk membuat persembahan di Anugerah Sukan Negara 2022. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua. Okay, hi guys. So sekarang kita tengah tunggu untuk turn kita lah untuk rehearsal. So rehearsal dah set. Kita akan perform rehearsal ni depan orang kandang diraja sebelum kita buat real show untuk tonight. Okay, hopefully everything's gonna go fine for this show, because this is the first time Zepo dance depan agung. Alhamdulillah, hari ni kita orang dijemput untuk membuat persembahan opening di Anugerah Sukan Negara 2022. Kita dah habis perform tadi. Ramai sebenarnya kat depan tu. Bukan orang kanan diraja je ada. Kita ada majlis sukan daripada KBS. So hopefully apa yang kita bawa tadi, kita boleh bagi 200% tu malam ni. Okay guys, jumpa malam. Namun dah settle, everyone dah siap. Kita pun dah kena panggil untuk standby dekat luar daripada auditorium. Event dah start sebenarnya pukul 8. Kita orang punya performance pukul 9. Sekarang kita orang tengah tunggu untuk queue kita orang masuk and perform. So kita akan perform depan agung, perform depan menteri, orang-orang besar dan juga atlet-atlet negara. Hopefully everything's gonna go well for us. This is one of the biggest show, insyaAllah. Hopefully dengan show ni akan connectkan kita dengan ramai orang lagi lah, and a lot more Zepo boleh buat in future. Kita pun atlet negara kan? Ha? Kita atlet slash artis, kau kena faham? Zepo, yes,
bermanfaat dan bertenaga. Okay guys, so kita orang dah settle dengan kita orang punya show. So alhamdulillah, everything went well. Alhamdulillah. Okay, jadi sampai sini saja kita punya show. So we see you guys on the next one, insyaAllah. Kita boleh jumpa korang. Kita boleh lepak-lepak. Kita boleh minum-minum.